Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, selamat pagi Malaysia. Hari ini bersiaran di kaca TV anda, di saluran TV1, saluran berita RTM dan juga saluran rasmi Facebook. Selamat pagi Malaysia, Nadi Seri Pagi. Terima kasih kepada anda yang menonton kami setiap hari. Saya Ridwan. Dan Hai. saya Syafiq Aisad. Assalamualaikum. Apa khabar anda di luar sana? Selamat pagi. Salam sejahtera. Salam keluarga Malaysia. Terima kasih kerana menjadikan Selamat Pagi Malaysia sebagai peneman pagi anda. Pastinya hari ini 3 jam sehingga jam 11 pagi terdapat pelbagai pengisian akan kami kongsikan bersama dengan anda akan tetapi kita nak lihat terlebih dahulu apakah perkembangan terkini dalam negara dan apa juga yang telah terjadi dalam negara kita setakat semalam kita mulakan terlebih dahulu dengan ini status terkini COVID-19 Malaysia setakat 6 hari bulan 9 2021 di mana kes baru dicatatkan sebanyak 17352 terdapat penurunan berbanding semalam sebenarnya dan kes kematian baharu dicatatkan semalam ialah sebanyak 272 menjadikan jumlah kes kematian ialah sebanyak 18491. Ya, apa yang menarik uh, mengenai uh, Twitter di uh, Kementerian Kesihatan Malaysia ini adalah saya kira ini yang menjadi perhatian semalam, mm -hmm. jumlah kes positif uh, mengikut negeri yeah? untuk kali pertama dalam saya rasa beberapa bulan ini. Mm -hmm. uh, Selangor telah pun turun kesnya kepada 2,126. Sarawak menjadi negeri yang paling banyak mencatatkan nilai kes positif iaitu sebanyak 3,714. Dan juga yang menarik juga kalau kita lihat di Lembah Kelang, Selangor dan Kuala Lumpur. Kuala Lumpur mencatatkan 398 kes. Ini menunjukkan bagaimana Lembah Kelang yang telah pun hampir mencapai imuniti kelompok telah pun menunjukkan penurunan kes positif. COVID-19 yang signifikan. Ini ya, menunjukkan betul. sinar terhadap kejayaan program imunisasi COVID-19 uh -huh. kebangsaan. Jadi apa yang kita harapkan ialah agar anda di luar sana terus mematuhi segala SOP yang telah pun digariskan dan juga daftarkan diri anda dalam program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Pada yang belum lagi mendapatkan suntikan dos pertama ataupun kedua, pelbagai program telah pun dirangka untuk uh, keperluan anda seperti anda boleh terus sahaja ke PPV yang terpilih untuk mendapatkan vaksinasi secara walk-in. Kita ada juga MoVac dan juga program-program hmm. seperti Outreach. Jadi, terdapat berbagai yeah. cara sebenarnya yang telah pun kerajaan siap sediakan untuk anda agar program imunisasi COVID-19 ini berjalan lancar dan akhirnya kita boleh mencapai herd yeah. immunity sekurang-kurangnya bulan 10 ini. Ini data yang menunjukkan keberkesanan program imunisasi COVID-19 kebangsaan apabila uh, daripada 17,084 kes yang dicatatkan kes positif COVID-19 majoritinya adalah mereka yang tidak lengkap vaksinasi dan juga tiada vaksinasi dan kalau kita lihat dua graf merah ini contohnya dalam kategori 1 dan juga 2 uh -huh. majority case yang dilaporkan adalah mereka yang tiada vaksinasi dan kategori 4 3 4 dan 5 juga paling banyak kes yang dilaporkan adalah mereka yang tiada vaksinasi. Ini keberkesanannya apabila kita mengambil vaksinasi ia dapat mengurangkan risiko jangkitan COVID-19 itu ya. sehingga 70 sehingga 90% peratus. dan mm -hmm. kalaupun terjangkit uh, dari segi kesan kepada mm -hmm. badan itu mungkin akan dikategorikan sebagai di kategori 1 ataupun 2 sahaja iaitu mm -hmm. bergejala sedikit dan juga tidak bergejala. Itu mm -hmm. kepentingan kita mengambil vaksin sebenarnya. Daripada jumlah kes malam mari kita lihat ini merupakan ringkasan kes kematian baharu di mana kalau kita lihat ini pecahannya kalau mengikut jantina 164 ialah lelaki dan 108 ialah perempuan kita berikan perhatian kepada mereka di bawah kategori komobility yang ada komobility ialah sebanyak 167 dan yang tiada ialah 105 jadi kesimpulannya sebenarnya ialah anda perlu menjaga kesihatan anda jaga jangan hanya kerana kita bercakap mengenai Covid-19 anda melupakan penyakit-penyakit yang lain seperti darah tinggi, kencing manis dan juga penyakit jantung. Jadi pastikan anda sentiasa mengamalkan gaya hidup yang sihat. Kenapa kita risau sekarang? Sebab semua duduk dah di rumah, mm -mm. peti sejuk depan mata. Ah uh, itu kita risau Ridwan. Kalau rumah besar dia besar, dia besar sikitlah. <laughs> kalau rumah kecil mungkin peti sejuk depan mata. Dan uh, bercakap mengenai komorbiditi, hari ini kita mm. ada topik khas, kita akan membincangkan bagaimanakah kesan COVID-19 ini kepada golongan komorbiditi ini dan juga golongan uh, rentan ini. Ya mana kalau mengikut laporan lebih daripada 80% kematian yang diakibatkan oleh COVID-19 hmm. adalah mereka yang mempunyai sejarah penyakit-penyakit lain iaitu golongan rentan iaitu golongan komorbiditi ini. Hmm. Baiklah itu berita tentang COVID-19 dan juga program vaksinasi ini kita beri pergi kepada berita yang sedikit gembira Syekh. Aha kalau semalam telah hmm. pun bermula pemberian bantuan khas COVID-19 tetapi semalam dimaklumkan kerajaan keluarga Malaysia di bawah pimpinan Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob akan telah mengumumkan pelbagai lagi bantuan lain akan diberikan kepada rakyat bermula bulan depan iaitu Oktober. Jadi sama-sama kita nantikan apakah lagi bantuan yang akan diberikan oleh kerajaan. Di sini kita boleh nampak keprihatinan kerajaan kepada semua keluarga Malaysia sebenarnya. Jadi kita nantikan sahaja jangan membuat sebarang spekulasi. Ya. Dan juga saya kira um, antara yang menjadi perhatian kita juga adalah hmm. sektor pendidikan yang mana uh, kalau mengikutkan perancangan kita akan membuka sektor pendidikan kita seawal bulan 10 yeah. dan di Labuan, sesi persekolahan pelajar tingkatan 5 dan 6 di Labuan bermula 3 Oktober ini yeah. yang mana Kementerian Pendidikan bersetuju untuk membuka semula sekolah di wilayah Persekutuan Labuan uh, mulai 3 Oktober dengan fasa pertama melibatkan tingkatan 5 dan 6 jadi uh, Menteri Kanan Pendidikan uh, Senator Datuk Dr. Mohd Razie Mak Jidin berkata, keputusan untuk membuka semula sesi persekolahan di Labuan itu dibuat setelah menilai bahawa Pulau Bebas Cukai ini adalah satu-satunya wilayah di negeri dan persekutuan yang memasuki fasa empat pelan pemulihan nasional dengan jangkitan COVID-19 yang dapat dikawal. Mm -hmm. Jadi hari ini kita akan berbicara mengenai bagaimana sebenarnya Labuan dapat masuk ke fasa keempat mm -hmm. dan apakah strategi dan juga program yang telah pun dilaksanakan kerana mereka bukan satu-satunya satunya negeri dan juga wilayah yang telah pun masuk ke fasa 4 ini semua sebentar sahaja lagi. Apa pun kita nak mengalu-alukan kontingen Malaysia. Selamat pulang kita ucapkan kepada pemenang pingat emas atlet para badminton Chah Liek How dan pemegang emas bertahan Abdul Latif Romli atlet para lompat jauh serta Muhammad Rizwan Muhammad Fuzi atlet para olahraga T36 di mana kontingen negara terakhir telah pun selamat tiba pada pukul 5.40 petang di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur dengan penerbangan MH71 dari Narita, Jepun. Di mana mereka telah pun disambut oleh Yang Berhormat uh, Datuk Seri Ahmad Faizal bin Datuk Azumu, Menteri Belia dan Sukan, YB Senator Datuk Seri T. Lianka, Timbalan Menteri Belia dan Sukan dan juga Yang Berusaha Puan Ramona binti Muhammad Razali, Timbalan Ketua Setiausaha Strategik KBS. Yeah. Uh, Latif masih lagi dalam fasa kecederaan. Yeah. Dia memerlukan masa untuk recovery. Yeah. Jadi kita doakan yang baik-baik saja untuk Latif dan juga semua kontijen. Uh, terima kasih diucapkan kepada anda kerana memberi senyuman kepada kita Malaysia uh -huh. di bulan kebangsaan kita ini. 16 September kita akan menyambut Hari Malaysia. Ya, yeah, apapun semangat kesukanan itu sangat penting Walau apapun terjadi yang pertama jangan kecam dan yang kedua saling bantu-membantu. Itu yang kita boleh lihat keindahannya apabila Latif Romli hari itu mengalami kecederaan dan dibantu oleh yang lain. Ya, itu semangat sukan kita semua. Baiklah, selepas ini banyak lagi 3 jam kami akan bersama dengan anda. Kita kembali selepas ini dalam Selamat Pagi Malaysia.